Hai, Assalamualaikum. Saya Amal. Hari ini saya nak tunjukkan cara saya edit di Snapseed untuk gambar landscape macam ni. Macam biasa, kita tekan open dulu. Cari gambar yang bersesuaian, yang korang rasa korang nak edit untuk diimprovekan dari segi lighting dan sebagainya. So, saya nak terus buat. Macam yang sebelum ni, apa yang saya akan lakukan yang pertama sekali ialah saya akan pergi dekat tune image dulu. Saya akan naikkan dia punya brightness, contrast sikit, highlights, ambience and highlights. Just the simple dan boleh pilih sama nak buang shadow ataupun kekalkan macam tu pun tak apa. Dia just tengok kesesuaian dia. Perlu light lagi sebabkan gambar ni di pantai, jadi sepatutnya dia lagi cerah lah kan. Cuma bila kita ambil gambar tempat yang terlalu cerah, gambar mungkin akan jadi terlalu gelap. So kita tengok perubahan dia sebelum dan selepas. Ni sebelum dan ni dia selepas. So warna dah naik, cuma dari segi balance dia mungkin agak tak real ataupun tak natural sangat. So tak apa, kita tekan dulu right ni. Kita pilih dulu, pergi dekat contrast. So kita akan nampak sikit perbezaan. Dari contrast ni dia lebih meng, apa yang nak cakap, dia bagi efek yang lagi real, not too real but bagi efek pada gambar tu lah. Macam mana orang nampak lah kan macam mana beza dia. Nice juga. Kita high tones dia kita kurangkan sikit. So okay. And then kita try dulu HDR scape sama ada sesuai atau tak sesuai. Kalau tak sesuai tak balik, tak payah atau tak perlulah. Saya tak berapa suka sangat sebenarnya HDR ni. Lagi kita tengok bagi tu sebenarnya dah ok. Kalau kita tengok kat curve ni tak lah, mungkin saya suka yang minimalis ataupun simple. So saya suka memang suka cerah-cerah macam ni. Bahan dia nice kan? Jadi tak ada benda sangat. Kalau nak healing pun kita tengok. Tak perlulah, biarlah macam tu pun. Okay. Tak ada apa sangat. So I think that's it. Sebelum saya proceed ke, I think this is okay and fine. Lepas ni saya akan masukkan dalam VS Code Cam. Kita akan cuba try filter yang baru, mungkin lagi lawa. So jadi save dulu ya. Lepas tu masukkan dalam VS Code Cam. Okey, jadi kita sambung di VS Code Cam. Tekan dekat gambar ni dan tekan dekat sini. Edit. Ada dua tu. So, ni gambar yang sebelum kita letak filter. So, dekat VS Code Cam ni dah banyak sangat filter korang boleh pilih. Tapi antara banyak-banyaknya, saya paling suka C4 ni. See, dia punya filter lebih kepada minimalis. Kita boleh kurangkan dia punya filter macam ni. Okay, and then pergi dekat ada tanda dua ni. Okay, kita boleh adjust lagi dia punya exposure sama ada nak lightkan lagi atau nak gelapkan. Gelap lah. Okay, and kat contrast pun kita boleh adjust lagi.
Rasa on trust okay, so tak payah. And then so benda ni dah boleh adjust, kita boleh adjust dekat snack seat lagi. So kat sini kita dah tak perlu sangat nak adjust. So kita pergi ke highlight ni, tengok. Sebab mana kita nak kita nak macam kurangkan lagi, fadekan lagi dia pun. Highlight tak nak terlalu highlight sangat. Boleh naikkan lagi. Kalau rasa macam tak perlu, tak payah. Apa lagi ya? Tin. Tin benda ni semua dah ada dekat snack seat. Okay, sikit je. Dan tak ada apa. So, ni hasil selepas kita tekan save eh. Selepas kita edit di VS Cocam. Jadi ini sebelum, ini selepas. So line ni yang bila kita edit dekat Snapseed memang dah cantik, dah lawa, tapi bila masuk VS Cocam dia akan lagi tambah sebab kita dah letak filter. So dia akan jadi sangat macam style yang minimalist, yang zaman sekarang punya trend. Orang suka yang macam ni, simple, nice, plain. So so that's it. Itu je lah kot untuk hari ni. Okay, terima kasih.